A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita dapat menyambung lagi pembelajaran kita dalam subjek Pendidikan Syariah Islamiah Tingkatan 5. Apa khabar murid-murid ustazah pada hari ini? Ustazah doakan kita semua beroleh nikmat kesihatan dan dilimpahi rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa. Amin. Pada hari ini, murid-murid akan bersama ustazah iaitu Ustazah Siti Rahma binti Syahbudin dalam topik yang menarik untuk dibahaskan. Topik apa tu ustazah? Mesti rasa pelik tengok cara ustazah berpakaian pada hari ini kan? Semuanya hitam. Saiz ustazah pun bertambah disebabkan jubah yang ustazah pakai pada hari ini. Bentuknya macam bukan jubah muslimah biasa. Tahukah murid-murid ini pakaian apa? Siapa pula yang sering berpakaian seperti ini? Apa? Peguam? Hakim? Magistrate? Ya, murid-murid, bijak semuanya. Pakaian ini biasanya dipakai oleh hakim semasa mengadakan perbicaraan di mahkamah. Bukan mudah untuk menyarungkan jubah ini ya, murid-murid. Tanggungjawabnya amat besar untuk digalas. Tugas seorang hakim itu amat berat kerana melibatkan kepentingan orang ramai. Seorang hakim yang menjatuhkan hukuman dengan adil dan amanah akan mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah Ta'ala. Sebaliknya, jika dia menjatuhkan hukuman berdasarkan kepada hawa nafsu dan kepentingan dirinya, dia akan dilaknat oleh Allah pula. Na'udzubillahi min zalim. Persoalannya, mengapa ustazah memakai pakaian hakim pula pada hari ini ya? Kaitannya dengan tajuk kita pada hari ini ialah kita akan mempelajari tajuk peranan Mahkamah Syariah di Malaysia. Sebelum kita memulakan perbicaraan di Mahkamah Syariah ini, ustazah nak murid-murid sediakan dahulu apa? Buku tulis dan pen untuk membuat nota dan catatan tentang topik kita pada hari ini. Sekiranya murid-murid mempunyai buku teks Pendidikan Syariah Islamiah Tingkatan 5, bolehlah merujuk muka surat 250. Manakala bagi murid-murid yang mempunyai buku rujukan pula, sila lihat tajuk Peranan Mahkamah Syariah di Malaysia ya. Baiklah. Jom kita lihat dahulu objektif pembelajaran kita agar murid-murid dapat mengenal pasti apa yang perlu dikuasai dalam tajuk ini. Pada akhir pembelajaran, insya-Allah murid-murid akan dapat pertama menerangkan sejarah penubuhan Mahkamah Syariah. Kedua, menjelaskan matlamat penubuhan Mahkamah Syariah. Ketiga, menghuraikan struktur organisasi Mahkamah Syariah. Dan keempat, iaitu yang terakhir, menghuraikan bidang kuasa Mahkamah Syariah. Murid-murid, kita mulakan pembelajaran pada hari ini dengan mengetahui sejarah penubuhan Mahkamah Syariah. Begini kisahnya. Sebelum kedatangan penjajah barat seperti Portugis, Belanda dan Inggeris ke tanah Melayu atau sekarang ni Malaysia, undang-undang asas negara ini mempunyai unsur undang-undang Islam dan hukum adat Melayu. Antaranya ialah hukum kanun Melaka yang meliputi undang-undang jenayah seperti mencuri dan merompak, muamalah seperti kegiatan perdagangan dan jual beli, keluarga seperti perkahwinan dan perceraian, acara, keterangan serta adab Al-Qadi. Hukum hakam yang terdapat dalam hukum kanun Melaka ini adalah mengikut mazhab Syafi'i.
Penubuhan Mahkamah Syariah adalah berdasarkan kepada peruntukan Perlembagaan Persekutuan yang memberi kuasa kepada negeri-negeri untuk mentadbir undang-undang Islam berdasarkan kehendak Jadual ke-9 Senarai 2 Butiran 1. Ia juga ditubuhkan berdasarkan kehendak Enakmen Pentadbiran Undang-Undang Islam atau Enakmen Pentadbiran Hukum Syarak Negeri-Negeri. Ini bahasa perundangannya murid-murid, sila dengar dengan teliti. Sebelum tahun 1948, kedudukan Mahkamah Syariah masih lagi berada dalam struktur dan hierarki Mahkamah Negara. Maksudnya, pengurusan Mahkamah Syariah belum lagi dipisahkan daripada Mahkamah Negara. Namun, selepas lulusnya Ordinan Mahkamah Persekutuan 1948 atau dikenali sebagai Courts Ordinance, Mahkamah Syariah yang terdiri daripada Mahkamah Qadi dan Mahkamah Penolong Qadi dipisahkan daripada hierarki Mahkamah Persekutuan. Sistem Kehakiman Persekutuan telah mengeluarkan kehakiman syarak daripada sistem kehakiman negara. Undang-undang Islam menjadi tersisih dan sempit hanya khusus kepada orang-orang Islam sahaja dalam bidang yang terbatas pula seperti perkahwinan, perceraian, pusaka dan lain-lain di bawah bidang kuasa negeri-negeri. Selangor adalah negeri pertama yang mempunyai enakmen pentadbiran hukum syarak dalam bentuk yang disatukan pada tahun 1952. Ia diikuti oleh negeri-negeri lain di Malaysia. Antara perkara-perkara yang dimasukkan dalam enakmen tersebut ialah penubuhan Mahkamah Syariah dan bidang kuasanya untuk menyelesaikan kes-kes yang melibatkan orang-orang Islam seperti perceraian, harta pusaka dan tuntutan harta sepencarian. InsyaAllah jelas ya murid-murid tentang sejarah bermulanya pembukaan Mahkamah Syariah di Malaysia. Jangan lupa buat catatan tau, nanti Ustazah bagi soalan. Sebelum kita pergi ke subtopik seterusnya, Ustazah nak berikan sedikit info adil. Bagi wilayah-wilayah persekutuan yang di-Pertuan Agong atas nasihat menteri melalui pemberitahuan dalam warta boleh menubuhkan Mahkamah Syariah. Sementara negeri-negeri lain ditubuhkan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan atas nasihat majlis melalui pemberitahuan dalam warta. Apa kaitan info adin penubuhan Mahkamah Syariah dengan subtopik seterusnya ini? Kaitannya, Ustazah hendak menerangkan kepada murid-murid tentang matlamat penubuhan Mahkamah Syariah ini. Matlamat penubuhan Mahkamah Syariah ini adalah untuk mewujudkan keadilan dengan mengembalikan hak yang sepatutnya kepada mereka yang berhak mengikut peraturan syarak. Matlamat tersebut akan lebih jelas apabila kita meneliti fungsi dan peranan umum Mahkamah Syariah ini. Antara fungsinya ialah, pertama, membicarakan dan memutuskan mana-mana kesalahan jenayah yang dilakukan oleh orang-orang Islam seperti jenayah khalwat. Fungsi kedua, mendengar dan memutuskan semua tindakan dan prosiding dalam kes-kes mal, iaitu kes-kes bukan jenayah seperti yang diperuntukkan oleh enakmen. Sebagai contoh, kes perkahwinan yang tidak mengikut lunas undang-undang ataupun kes perceraian. Manakala fungsi ketiga ialah mendengar dan memutuskan sesuatu rayuan terhadap sesuatu keputusan sama ada melibatkan pembebasan, sabitan atau hukuman. Sebelum ke subtopik seterusnya, kita jawab soalan uji minda yang pertama. Bersedia ya murid-murid dengan pen dan kertas. Soalannya, Undang-Undang Islam di Malaysia
telah diamalkan sejak zaman penjajahan lagi. Jelaskan dua proses yang membawa kepada penubuhan Mahkamah Syariah pada tahun 40-an. Ustazah telah terangkan tadi proses-proses yang membawa kepada penubuhan Mahkamah Syariah ini kan? Sudahkah murid-murid mendapat jawapannya? Jom kita semak. Jawapannya, dua proses yang membawa kepada penubuhan Mahkamah Syariah ialah pertama, ditubuhkan berdasarkan kehendak enakmen pentadbiran Undang-Undang Islam atau enakmen pentadbiran hukum syarak negeri-negeri. Manakala proses kedua, lulusnya ordinan Mahkamah Persekutuan 1948. Tahniah Ustazah ucapkan kepada murid-murid Ustazah yang dapat menjawab dengan betul. Seterusnya, jom kita lihat sepintas lalu struktur organisasi Mahkamah Syariah di Malaysia. Pada peringkat awalnya, organisasi Mahkamah Syariah terletak di bawah Majlis Agama Islam Negeri. Akan tetapi, dengan lulusnya enakmen pentadbiran Perundangan Islam Selangor 1989 atau EPPI, maka bermulalah reformasi dalam pentadbiran Mahkamah Syariah. Pentadbiran Majlis Agama Islam di Malaysia telah dipisahkan daripada Jabatan Mufti dan pentadbiran Mahkamah Syariah. Pada masa kini, Mahkamah Syariah terdiri daripada tiga peringkat, iaitu pertama, Mahkamah Rendah Syariah, diikuti dengan Mahkamah Tinggi Syariah, seterusnya Mahkamah Rayuan Syariah. Sebentar lagi kita akan lihat perincian peranan ketiga-tiga jenis mahkamah ini. Peranan Mahkamah Syariah mengikut hierarki adalah seperti berikut. Bidang kuasa Mahkamah Rendah Syariah terbahagi kepada dua. Pertama, bidang kuasa mal, iaitu mendengar dan memutuskan semua tindakan dan prosiding kes mal yang melibatkan semua pihak adalah orang Islam, di mana tuntutan yang dibuat tidak melebihi ringgit Malaysia 100,000. Kedua, bidang kuasa jenayah, iaitu membicarakan kesemua kesalahan di bawah enakmen Kanun Jenayah Syariah Selangor atau lain-lain undang-undang bertulis yang diberi kuasa memenjarakan hingga setahun atau mengenakan denda tidak melebihi ringgit Malaysia 2,000. Selain itu, Mahkamah Rendah Syariah juga berperanan untuk menyediakan kertas-kertas keputusan dan laporan mahkamah dan membicarakan kes-kes di peringkat daerah. Kita lihat pula peranan Mahkamah Tinggi Syariah di Malaysia. Bidang kuasa Mahkamah Tinggi Syariah juga terbahagi kepada dua. Pertama, bidang kuasa mal, iaitu mendengar dan memutuskan semua tindakan dan prosiding kes mal yang melibatkan semua pihak adalah orang Islam, di mana tuntutan yang dibuat melebihi ringgit Malaysia 100,000. Bezanya dengan Mahkamah Rendah Syariah tadi adalah dari sudut jumlah tuntutan bagi setiap kes yang dibicarakan. Kedua, bidang kuasa jenayah, iaitu membicarakan kesemua kesalahan di bawah enakmen Kanun Jenayah Syariah Selangor atau lain-lain undang-undang bertulis yang diberi kuasa memenjarakan sehingga 3 tahun atau mengenakan denda melebihi ringgit Malaysia 2,000 hingga ringgit Malaysia 5,000. Bezanya dengan Mahkamah Rendah Syariah tadi adalah dari sudut hukuman tempoh penjara dan jumlah denda yang dikenakan. Selain itu, Mahkamah Tinggi Syariah juga berperanan menyelesaikan dan mengesahkan kes-kes faraid, iaitu kes pembahagian harta pusaka, menguruskan
kes-kes rayuan dan menyediakan jurnal mahkamah untuk diterbitkan bagi sesetengah negeri. Manakala yang terakhir adalah peranan mahkamah rayuan syariah. Antaranya ialah, pertama, mendengar dan memutuskan kes-kes rayuan yang dikemukakan kepadanya apabila sesuatu pihak sama ada plaintiff, defendant, orang kena tuduh atau pendakwa syar'i tidak berpuas hati terhadap keputusan yang dibuat oleh hakim mahkamah tinggi syariah. Peranan kedua mahkamah rayuan ialah mempunyai bidang kuasa pengawasan dan penyemakan ke atas kes-kes yang dibicarakan di mahkamah tinggi syariah dalam bidang kuasa mal atau jenayah dengan memanggil dan memeriksa mana-mana rekod mengenai apa-apa arahan yang dikehendaki demi keadilan. Secara terperincinya, peranan Mahkamah Rayuan Syariah adalah seperti berikut. Bertugas untuk mendengar kes-kes rayuan, mempunyai kuasa pembatalan mana-mana sabitan hukuman oleh Mahkamah Syariah, mengurangkan hukuman, memerintah supaya diadakan perbicaraan semula atau ulang bicara, menerima rayuan responden yang dihukum penjara atau denda tidak kurang ringgit Malaysia 25 dan telah membuat rayuan mengikut prosedur yang telah ditetapkan, dan setiap rayuan akan didengar sekurang-kurangnya oleh 3 orang panel hakim rayuan daripada panel hakim rayuan syariah yang dilantik dan ditauliahkan oleh Bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan, di mana ketua hakim adalah pengerusi panel rayuan syariah. Keputusan Mahkamah Rayuan Syariah adalah muktamad dan sah. Alhamdulillah, jelas ya murid-murid tentang peranan yang dimainkan oleh setiap peringkat mahkamah syariah tadi, sama ada mahkamah rendah syariah, mahkamah tinggi syariah dan mahkamah rayuan syariah. Kita lihat pula bidang kuasa mahkamah syariah. Mahkamah syariah hanya mempunyai bidang kuasa mendengar dan memutuskan kes-kes yang berkaitan terhadap orang-orang Islam sahaja sebagaimana yang diperuntukkan oleh Perlembagaan Persekutuan dan Enakmen. Umumnya, bidang kuasa Mahkamah Syariah ini terbahagi kepada dua, iaitu pertama, bidang kuasa mal atau sivil. Enakmen telah memperuntukkan bidang kuasa mal atau sivil Mahkamah Syariah dalam perkara-perkara berikut. Pertama, pertunangan, perkahwinan, perceraian, membatalkan perkahwinan atau perpisahan. Kedua, sebarang pelupusan atau tuntutan kepada harta yang wujud daripada perkara satu tadi. Ketiga, nafkah tanggungan, anak yang sah taraf atau pemeliharaan kanak-kanak iaitu hadanah. Keempat, pembahagian atau tuntutan kepada harta sepencarian. Kelima, wasiat atau pembahagian ketika hampir mati yakni maradul maut. Keenam, pemberian semasa hidup atas penyelesaian yang dibuat tanpa balasan dengan wang atau nilai wang oleh seseorang Islam atau dikenali sebagai hibah. Ketujuh, wakaf dan nazar. Kelapan, pembahagi dan pewarisan berwasiat dan tidak berwasiat serta perkara-perkara lain yang berkenaan meliputi bidang kuasa yang diberi oleh mana-mana undang-undang bertulis. Bidang kuasa Mahkamah Syariah yang kedua ialah bidang kuasa jenayah.
Secara umumnya, bidang kuasa jenayah ini dibahagikan kepada 6 kategori, iaitu pertama, kesalahan-kesalahan rumah tangga atau matrimoni dalam istilah perundangan. Seperti suami menganiayai isteri, isteri tidak taat kepada suami iaitu nusyus dan lain-lain kes lagi. Kategori kedua, kesalahan-kesalahan berkaitan dengan seks seperti persetubuhan haram, perbuatan sumbang dan pelacuran. Manakala kategori ketiga, kesalahan-kesalahan berhubung dengan minuman keras seperti minum, menjual dan membeli arak. Kategori keempat, kesalahan-kesalahan berkaitan dengan keimanan seperti tidak solat Jumaat, tidak membayar zakat dan tidak berpuasa, termasuk makan di khalayak ramai pada siang hari dalam bulan Ramadan. Kategori kelima, kesalahan-kesalahan berhubung pertukaran agama seperti tidak melaporkan dan mendaftar masuk atau keluar dari agama Islam dan kesalahan mengenai pengambilan anak angkat. Kategori terakhir, pelbagai kesalahan lain yang tidak termasuk dalam kategori-kategori yang disebutkan tadi. Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah 1965, Pindaan 1984 telah memberi kuasa kepada Mahkamah Syariah menjatuhkan hukuman penjara tidak melebihi 3 tahun, denda sehingga ringgit Malaysia 5,000, sebat hingga 6 sebatan atau mana-mana gabungan kedua-dua hukuman tersebut, sama ada penjara dengan denda atau penjara dengan sebatan atau denda dengan sebatan. Seterusnya, Ustazah ingin memberikan soalan kebat kepada murid-murid semua. Kebiasaannya, soalan kebat ini akan memperuntukkan 4 markah bagi setiap soalan. Sila jawab soalan ini dengan menggunakan teknik menjawab soalan kebat ya murid-murid, agar dapat memperoleh markah penuh dalam ujian dan peperiksaan nanti. Soalannya, enakmen undang-undang Islam perlu diseragamkan di semua negeri. Huraikan pendapat anda. Mari kita lihat jawapannya. Murid-murid, jawapan kebat mesti mengandungi 4 perkara, iaitu 1 markah untuk isi, 1 markah untuk huraian, 1 markah untuk huraian lengkap dan 1 markah lagi untuk kesimpulan. Bagi jawapan bahagian isi, murid-murid boleh jawab, ya, saya menyokong agar enakmen undang-undang Islam perlu diseragamkan di semua negeri. Manakala jawapan bagi huraian pula, supaya masyarakat Islam di negara ini tidak lagi berasa tidak selesa apabila berhadapan dengan kes-kes yang terpaksa dikemukakan kepada pengadilan di Mahkamah Syariah. Bagi jawapan huraian lengkap, dengan ini apa yang ingin dilihat ialah penguatkuasaan keputusan oleh Mahkamah Syariah boleh dilakukan bukan sahaja di negeri di mana keputusan itu dibuat, tetapi juga di negeri-negeri lain yang menjadi tempat tinggal pihak-pihak yang terlibat. Dan bagi jawapan kesimpulan, murid-murid boleh tutup jawapan murid-murid dengan itu, pihak yang terlibat akan berasa diri mereka dibela dengan undang-undang ini. Antara usaha-usaha yang telah dilakukan oleh pihak kerajaan bagi meningkatkan taraf Mahkamah Syariah di Malaysia ialah, pertama, Pindaan Perkara 121 Fasal 1A Perlembagaan Persekutuan pada tahun 1988 memperuntukkan bahawa Mahkamah Tinggi Sivil dan mahkamah-mahkamah di bawahnya tidak ada bidang kuasa dalam mana-mana perkara yang termasuk dalam bidang kuasa Mahkamah Syariah.
Ini bermakna apa-apa keputusan di bawah bidang kuasa mahkamah syariah tidak boleh dicabar dan dipinda oleh mahkamah sivil. Kedua, memisahkan pentadbiran Majlis Agama Islam di Malaysia kepada tiga bahagian, iaitu Majlis Agama Islam Negeri, Jabatan Mufti dan Jabatan Kehakiman Syariah mulai tahun 1989. Ini memberi ruang kepada Mahkamah Syariah ditadbir secara kemas dan lebih sistematik. Ketiga, mengadakan tiga peringkat mahkamah mulai 1993, iaitu Mahkamah Rendah Syariah, Mahkamah Tinggi Syariah dan Mahkamah Rayuan Syariah seperti mana yang Ustazah telah terangkan tadi. Keempat, menggubal dan mengemaskini undang-undang keterangan dan acara yang lengkap bagi menggantikan undang-undang yang lama. Usaha ini telah melahirkan beberapa undang-undang khusus seperti Enakmen Undang-Undang Keluarga Islam 1985, Enakmen Jenayah Syariah 1996, Enakmen Acara Jenayah Syariah 1996, Enakmen Keterangan Syariah 1996 dan Enakmen Acara Mal Syariah 1999. Kelima, mengadakan peruntukan untuk penerimaan masuk dan kawalan peguam syar'i. Contohnya, persiapan pendidikan dan latihan calon-calon yang akan menjadi pegawai kehakiman dan perundangan syar'i. Universiti Islam Antarabangsa Malaysia telah mengadakan kursus diploma dan sarjana muda undang-undang yang menggabungkan pelajaran syariah dan undang-undang sivil. Keenam, mensyaratkan seseorang yang hendak dilantik sebagai hakim, pendaftar atau pendakwa hendaklah ada kelulusan universiti di Malaysia atau luar negara dengan syarat mereka hadir dan lulus dalam kursus profesional seperti diploma kehakiman syariah. Ketujuh, penubuhan jawatan kuasa teknikal penyelaras undang-undang syariah dan sivil pada tahun 80-an untuk memperbaiki dan mempertingkatkan pentadbiran dan perjalanan mahkamah syariah. Dan yang terakhir, penubuhan Jabatan Kehakiman Syariah pada 1 Januari 1997 oleh Kerajaan Persekutuan untuk menyusun perkhidmatan guna sama pegawai syariah bagi mengisi jawatan-jawatan di Mahkamah Syariah seluruh negara. Selain itu, portal e-syariah juga dibina bagi menaik taraf bidang kehakiman syar'i di Malaysia. Sistem-sistem yang dilaksanakan dan dikenal pasti sebagai keperluan e-syariah ialah sistem pengurusan kes mahkamah syariah, sistem pendaftaran peguam-peguam syar'i, sistem perpustakaan e-syariah, sistem automasi pejabat dan sistem yang diintegrasikan dengan sistem-sistem yang sedia ada di agensi-agensi yang berkaitan. Lihatnya murid-murid, banyak usaha telah dilakukan oleh pihak kerajaan. Dengan usaha yang dilaksanakan ini, insya-Allah dapat meningkatkan taraf mahkamah syariah di Malaysia. Diharapkan selepas ini, semua pihak perlu berusaha untuk memartabatkan mahkamah syariah daripada pelbagai aspek agar perundangan Islam dapat dilaksanakan dengan lebih berkesan di negara kita. Baiklah murid-murid, perbicaraan peranan Mahkamah Syariah di Malaysia telah sampai ke penghujungnya. Ustazah mengharapkan murid-murid dapat menguasai topik ini dan seterusnya memartabatkan fungsi Mahkamah Syariah di negara kita yang tercinta seterusnya ke peringkat global. Sehingga berjumpa lagi pada kelas yang akan datang. Ilal liqa wa ma'assalama wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.